Baik, tiba masa yang kita nantikan untuk berikut ini. Alhamdulillah, kesempatan kita pada pagi ini bersama dengan Yang Mulia Tuan Zefri Arif, ya, penerima anugerah Pemimpin Belia Berjasa 2014 bersama kita untuk memperkatakan mengenai dengan konten dan artistik dalam seni persembahan pentas, ya. Jadi terus sahaja kita bersama dengan beliau, berada di sebelah kanan saya Yang Mulia Tuan Zefri Arif. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar? Sihat? Alhamdulillah sihat walafiat. Ya, gembira rasanya pagi ini sekali lagi berjodoh, berkesempatan untuk bersama dengan Tuan Zefri Arif. Kali ini membawakan tajuk yang cukup menarik juga, konten dan artistik dalam seni persembahan pentas. Jadi sebelum itu, apa yang dimaksudkan dengan persembahan pentas ini? Baik, terima kasih Walimul, Intan dan juga para penonton yang dihormati sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Baik, seni pentasnya. Barangkali kalau kita lihat, ya, secara umum, ya, apa saja kegiatan yang dipentaskan, ya, sama ada di pentas yang biasa ataupun di pentas yang bukan biasa. Saya kata ini, kos ini juga boleh dianggap pentas. Betul. Baik. Maksud yang paling mudah ialah semua kegiatan persembahan yang dipentaskan. Ini termasuklah tarian, nyanyian, muzik, lakonan, juga barangkali demonstrasi, misalnya kata demonstrasi masak-memasak, demonstrasi menjahit. Kalau ia dipertontonkan, maka itu adalah kegiatan-kegiatan yang dikategorikan di bawah kegiatan seni pentas. Alhamdulillah, ya. Jadi beberapa hari kebelakangan ini, kalau kita ni melihat suasana di negara kita ni, Brunei Darussalam, ya, Tuan Zefri Arif, ya, sudah pun berlangsung majlis ramah mesra bersama dengan rakyat dan penduduk, pertama dari daerah Temburong, kemudian daerah Belait, dan juga baru-baru ini kemarin, ya, dari daerah Brunei Muara. InsyaAllah dijadualkan besok untuk daerah Tutong, ya. Ada pentas yang didirikan di sana, betul. terutama sekali di kawasan Padang tersebut, ya. Dan kita ni dapat sama-sama menyaksikan persembahan khas yang telah pun disembahkan ke hadapan Majlis Kemadulian Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Jadi ini adalah antara yang boleh kita ni katakan sebagai persembahan pentas juga. Betul. Alhamdulillah. Jadi pengamatan Tuan Zefri Arif sendirilah, ya, melihat senario seni persembahan pentas di Brunei ini, bagaimanakah Tuan melihat akan senario sebegini? Baik, terima kasih. Saya boleh katakan begini, ya. Bulan Julai ini ialah bulan pentas. Betul. Ya? Kerana pada bulan Julai ini kita banyak menyaksikan kegiatan-kegiatan pementasan, ya, kesenian pentas. Seperti yang katakan Walimul tadi, majlis bersama rakyat, ya. Kemudian kita ada majlis malam-malam kerajaan, di keempat-empat daerah. Kebetulan pada bulan Julai ini juga ada bulan bahasa dan pesta buku. Dan di situ pun ada kegiatan pentas yang dilaksanakan oleh pihak penganjur. Jadi ini merupakan satu cara untuk kita melihat bagaimanakah kita boleh memberikan nilai kepada kesenian pentas tersebut, ya. Seperti apa yang kita bincangkan pada pagi ini tentang konten terutamanya dan juga seni artistiknya. Ada dua perkara. Konten ialah kandungan, ya, itu apakah yang disampaikan dan apakah yang menjadi intipati kepada sebuah persembahan. Sementara yang sudut artistik itu ialah sudut yang memperlihatkan bagaimana ia dipentaskan. Kita boleh melihat ia menerusi yang dikatakan kaitannya dengan indera, dari segi penglihatan, pendengaran, barangkali hiduan pun ada, barangkali ada bentuk sentuhan, dan ini adalah perkara-perkara yang asas dalam konteks seni, iaitu menghubungkan indera dan juga apa yang dinikmat sebagai sebuah persembahan. Jadi berbalik pada konten, ya, kita ada banyak menyaksikan bentuk persembahan, terutama dalam acara bersama rakyat itu macam-macam. Ada kanak-kanak menari, kita lihat ada orang berjoget menari, ada dramanya. Kemudian di malam-malam pentas perayaan ada yang bertausih, ada nasyid, ada membuat sketsa, ada membuat lakonan dan macam-macam. Dan ini merupakan perkara yang perlu kita perhatikan kembali, ya, secara secara apa yang kita katakan secara holistik, secara keseluruhan. Bagaimanakah bentuk seni persembahan yang boleh digarap, yang dikatakan dapat menarik minat ramai orang, di samping itu dapat memberikan sesuatu kepada
penonton, ya. Itu memberikan sesuatu itu dalam tanda kutip, ya. Mungkin barangkali ada orang yang ingin melihat penyanyi, ada orang melihat pelakon, ada orang melihat fashion pakaian, ada orang melihat barangkali tentang seni artistiknya, iaitu bagaimana dari sudut keindahan, ya, estetikanya, dari segi semantiknya. Ini macam-macam lagi kalau kita lihat, ya. Kalau kita bicarakan lebih lanjut tentang seni artistik itu memang banyak, tapi apa yang perlu kita perhatikan sini ialah tentang konten itu. Apakah yang dipersembahkan dan bagaimanakah ia boleh diresapi dan boleh dinikmati oleh penonton secara kolektif ataupun secara individualistik, ya. Barangkali kita melihat satu acara itu ada yang datang bersorangan, ada yang datang berkumpulan. Jadi kita lihat secara kolektif bagaimana. Kalau di secara individu bagaimana? Apakah katanya bagus, cantik, lawa. Barangkali tidak bisa, katanya. Jadi ini merupakan antara perkara yang perlu kita berikan perhatian. Baik, ya. Jadi konten dan artistik dalam seni persembahan pentas, ya. Jadi dalam satu-satu persembahan yang dibuat, ya, kita ni melihat apakah message, ya, yang mungkin cuba disampaikan menerusi persembahan tersebut, ya. Tetapi kan Tuan Zefri Arif, ya, boleh jadi seseorang itu suka kepada persembahan tersebut, satu yang lain lagi tidak menyukai persembahan tersebut. Macam mana pendapat Tuan Zefri Arif sendiri? Sebab kita mempunyai cita rasa yang berbeza. Ada orang suka makan kek, ada orang suka makan kuih, ya. Ada orang suka minum teh, ada suka minum kopi. Ya. Cita rasa yang berbeza. Tetapi dalam konteks cita rasa kita kembali kepada apa yang dikatakan sebagai sesuatu yang jadi tabii kepada manusia. Manusia sukakan kegembiraan, keseronokan dan juga sesuatu yang boleh menghiburkan hati. Tidak ada orang suka berduka, pastinya. Tidak ada orang suka setiap hari sedih, rundung malam, rasa murung, ni depresi. Semua orang mahu gembira. Jadi dalam konteks kegembiraan itu tentu ada sesuatu yang ada boleh menyentuh rasanya. Ya. Dalam konteks seni persembahan ini, ia melibatkan rasa. Ya. Jadi rasa bagaimana? Ya, kemudian kita menghubungkan bagaimana fikiran. Ada dua konteks yang berbeza, rasa dan fikiran. Kadang-kadang ada masanya kita tidak teli di antara apa yang dipikirkan dengan apa yang kita rasa. Ya, mungkin barangkali kita rasa nyaman tapi pikiran kita tidak memikirkan tentang nyaman, tapi kita berfikir tentang hal yang lain. Ya, ini berlaku dalam konteks ini persembahan begitu. Itu yang dikatakan Wali tadi. Mungkin kata positif, B kata negatif. Gitu. Jadi kembali kepada perbincangan kita, ya. Konten, ya. Saya sangat prihatin tentang konten, ya. Bagaimana konten itu dapat memberikan refleksi terhadap negara bangsa kita. Ya. Bagaimana kita yang dinaungi oleh raja, dinaungi oleh agama Islam, dinaungi oleh budaya Melayu ini perlu diperangkatkan. Dan itu sebab itulah konsep-konsep yang ada dalam Melayu Islam Raja itu perlu dipraktiskan dalam semua peringkat seni. Ya. Kalau tidak, dia tidak akan memberikan satu cerminan yang bagus dan baik pada negara bangsa kita ni. Ya. Ini yang perlu kita berikan perhatian. Misalnya kata, apakah yang boleh kita lihat dalam konteks Melayu, dalam konteks Islamnya, dalam konteks perajaannya. Ini perlu diberikan satu visi, satu penglihatan, satu pencerahan yang bagus agar penikmat, penonton dapat memahaminya. Dan juga dalam konteks penonton ini kita lihat dalam kalangan penonton itu bukan saja orang Brunei, tapi ada orang luar Brunei, orang bukan Brunei, kan, pelancong, kan, ataupun ekspatriat, kan. Jadi mereka melihat, begini caranya orang Brunei membuat seni persembahan. Begini caranya elemen-elemen MIB diterapkan dalam seni persembahan. Jadi perkara-perkara inilah yang perlu kita berikan perhatian yang lebih baik, lebih jelas dan lebih bersungguh-sungguh lagi. Kerana kalau kita tidak mengerjakan suatu seni itu tanpa bersungguh-sungguh, dia akan menjadi satu seni yang dianggap hambar, dianggap mutunya rendah. Tapi kalau kita memberikan perhatian bersungguh-sungguh dengan menitik beratkan dan juga memberikan satu suntikan visi yang bagus, terutamanya dari konsep Melayu Islam Raja itu, kita pasti bahawa seni itu akan menjadi lebih murni, seni itu akan lebih bersih, seni itu lebih dikatakan kalau kita kembali kepada konsep kehidupan kita, kerana kita ini perlu berdakwah, ya. Keseluruhan hidup kita ini adalah ibadah. Jadi sebab itu konsep-konsep ini perlu diberikan perhatian dan para penggiat perlu faham bagaimana mereka boleh
merealisasikan dan juga memberikan suntikan konsep-konsep MIB itu dalam seni persembahan. Ya, jadi maksudnya itu secara tidak langsung ia mengangkat budaya kita dan juga memamerkan budaya kita ini. Jadi Tuan, apakah hubungan konten ataupun kandungan kreatif dengan artistik persembahan? Mungkin boleh dijelaskan dengan lebih lanjut lagi. Baik, mungkin barangkali kita jarang membincangkan tentang konten kreatif Padahal ini adalah perkara utama dalam bentuk apa sahaja bentuk seni. Konten kreatif. Apakah yang dimaksudkan dengan kreativiti dan apakah konten-konten dianggap sebagai kreatif? Sebagai contohlah, kalau kita masak menggoreng pisang, goreng pisang ni macam-macam. Untuk lebih kreatif, kalau ada orang taruh bijan, ada orang masak dengan goreng dengan madu, dengan coklat, cheese lah, macam-macam. Jadi itu kreativiti. Dan begitulah dalam seni persembahan. Kalau kita hanya letakkan satu orang tanpa elemen kreatif, maka persembahan itu katalah dia penyanyi katanya tugal-tugal situ. Seperti tiang. Itu tidak, tapi kita berikan apa? Ada tarian. Ada barangkali dengan pesen bajunya yang mempunyai ukiran yang bermotifkan Brunei. Kita berikan dia lagu yang boleh mencerminkan tentang budaya. Kita boleh membuatkan gerak lakunya yang tidak bercanggah dengan agama. Jadi ini ada konten-konten kreatif yang kita lihat dari segi artistiknya itu sebenarnya bersamaan. Itu yang saya katakan tadi, rasa dan fikir itu seboleh-bolehnya selari. Barulah ada yang dikatakan sebagai satu pengucapan atau satu ekspresi kreatif yang dinamik, satu ekspresi kreatif yang terkawal dan satu ekspresi kreatif yang dikatakan mempunyai rumus-rumus yang boleh memberikan satu warna yang menarik terhadap persembahan. Itulah yang kita lihat bahawa konten dan artistik itu perlu ada suatu jalur yang bersamaan paralel kata orang, selari. Kalau tidak dia akan jadi tempang ataupun sengat sebelah dan mungkin jadi satu persembahan itu akan menjadi sesuatu yang hambar ataupun sesuatu yang kurang menyenangkan ataupun barangkali sesuatu yang boleh menimbulkan rasa meluat, rasa marah, rasa malu pun mungkin ada. Itu perkara yang perlu dipahami oleh setiap penggiat seni. Jadi perlu dititikberatkanlah yang mengenai dengan hubungan kreatif, konten kreatif dan juga artistik dan persembahannya. Dan ini secara tidak langsung ia dapat menarik lagi audiens untuk menyaksikannya sehingga selesailah tu. Baik saya tertarik tadi Tuan Zefri Arif hidup kita ini sebenarnya berdakwah. Jadi kita melihat suatu persembahan pentas tersebut boleh jadi sahaja kita ni tidak menyukai persembahan tersebut, tetapi ada mesej yang baik yang boleh sampai dan juga kita ni terima dengan baik. Jadi apa pendapat Tuan Zefri Arif dengan perkara tersebut? Kita ni menyukai persembahan tersebut, tetapi mesej yang disampaikan memang satu macam nasihat ataupun pendapat kita ni macam mana? Di situ kita melihat kepincangan di antara hubungan konten dan artistik. Konten sudah bagus, tapi dari segi persembahan kurang bagus. Jadi kita mau perbisaikan, perelokkan dan perkuatkan dari segi pementasan, dari segi persembahannya, dari segi artistiknya. Sebagai contohlah, kita perlu ada contohlah. Katalah kita dalam sesi ini kita sedang membuat satu kesenian, barangkali kita buat lakonan katakan tanpa lampu. Tak nampak tanpa lampu, kata itu lampu studio. Gelap. Jadi penonton apa ni? Jadi orang konten sudah bagus tapi dari segi persembahan kurang menarik. Jadi itu satu contoh. Maksudnya dari segi persembahan itu hal-hal estetika yang apa dikatakan seperti saya kata tadi tentang bajunya, tentang warna baju, barangkali tentang cahaya, tentang set, semua itu kalau kita lihat dalam konteks pementasan itu dipanggil scenografi. Dalam konteks scenografi ini penting. Ia perlu tally dengan konten. Bisa kata kita membuat sebuah persembahan nasyid, katalah nasyid Okey. Kita boleh membuat variety.
Tidak hanya seperti apa kata orang hanya duduk diri tegak saja ataupun begini. Itu ada kreativiti yang membolehkan ia menjadi sebuah persembahan yang kreatif. Begitu dengan latar belakangnya perlu ada barangkali kita gunakan lampu, pencahayaan dan sebagainya. Dan ini merupakan satu perkara yang perlu kita berikan perhatian kerana ia tidak dipelajari satu malam. Ilmu ini tidak dipelajari satu malam. Malah kita setiap hari kita belajar ilmu ini, setiap hari kita akan menimba ilmu baru. Maka itu para penggiat jangan malu, jangan sopan untuk menuntut ilmu. Kerana tanpa ilmu kita tidak akan menjadi seorang yang baik ke depan dan dapat memimpin orang yang ada di belakang ataupun orang yang ada di bawah kita. Jadi apa yang saya ingin tegaskan di sini, konten dan artis itu perlu selari. Jadi apa yang boleh dilakukan oleh penggiat senilah, khususnya di negara kita ni Brunei Darussalam, untuk memperbaiki konten dan juga artistik ini tadi? Ada buku bacaankah? Ada latihankah? Sekolah senikah? Ya, kita perlu melibatkan diri dalam banyak majlis ilmu, perbincangan, masuk kelas, forum dan macam-macam lagi. Kalau dalam perbincangan, berbincanglah dengan orang yang bijak pandai. Jangan berbincang dengan orang yang fikirannya negatif, orang yang barangkali ilmunya hanya ujung kuku, tapi bercakap tentang sepanjang lengan. Jadi, carilah orang yang bijak pandai yang boleh bercakap tentang bidang berkenaan. Kemudian sekarang sudah dikatakan sangat terbuka kita ada pembelajaran dalam talian. Masuklah kelas dalam talian yang berkaitan dengan seni, ataupun kita boleh adakan forum perbincangan. Misalnya kata kita ingin bercakap tentang apa yang perlu dan tidak perlu dalam sebuah seni persembahan. Saya kata bagaimana barangkali untuk meningkatkan keilmuan seni bagi setiap penggiat. Mungkin penari, mungkin pemuzik, mungkin penyanyi, mungkin pelakon, mungkin pereka set, mungkin barangkali pereka kostum, macam-macam lagi. Malah juru hebah, juru acara juga perlu memahami hal ini. Kerana kalau kita tidak memahami konteks seni persembahan, maka setiap penggiat seni ini akan duduk satu tahap yang tidak berganjak. Kalau kita katakan kita sudah merdeka, dekat 4 dekad sudah. Jadi apakah bentuk seni persembahan kita seperti pada tahun-tahun dulu, pada tahun 60-an, tahun 70-an sebelum merdeka? Perlu kita ke depan, setanding dengan negara-negara maju. Tapi dalam konteks bertanding dengan negara maju, kita jangan lupa konten. Jangan kita terikut dengan apa yang dibuat oleh orang luar, tapi kita harus dapat mengekalkan budaya tradisi kita. Kita harus dapat mengekalkan yang dikatakan nilai-nilai Islam Raja itu dalam konteks seni persembahan. Maka konteks itulah yang akan menyelamatkan kita. Kalau tidak, kita akan sama seperti orang lain. Orang akan melihat apakah kelainannya bagi seni persembahan Brunei. Itu. Jadi kelainan inilah yang akan dicari. Kalau ia sama saja, ini boleh dapat di Korea, ini boleh dapat di Tokyo, ini boleh dapat di New York. Jadi itu. Tapi kalau ini hanya ada di Brunei Darussalam, itu akan menjadikan kita jadi satu yang mahal. Itu mahal, satu khazanah yang berharga. Itu yang perlu kita pertahankan. Jadi ini akhir sekali ni Tuannya sebagai seorang para penggiat seni pentas, apa yang perlu dikuasai? Ini banyak Kalau kita berada di pentas, pertama ialah tubuh. Tubuh Kita harus dapat menguasai bagaimana kita boleh memanipulasi tubuh badan kita. Kalau kita misal kata kita berpakaian yang cantik, yang tampan, maka ini yang jadi satu image yang bagus. Penonton lawa tudungnya, lawa baju kotnya, lawa potongan rambutnya. Jadi itu akan jadi contoh. Pertama tubuh. Yang kedua kita lihat dari segi pemikiran. Ini pemikiran ini sangat penting kerana ia boleh diasuh dan boleh diasah sebenarnya. Tidak ada yang dikatakan seorang yang dikatakan barangkali sukar untuk belajar tidak akan pandai-pandai. Pasti ada kelainan, pasti ada kepandaiannya yang boleh kita serlahkan. Maka itu kepada para penggiat seni, kita lihat bahawa tubuh adalah aset utama. Sementara yang luar ini adalah aset-aset tambahan. Kita ada ilmu, itu adalah aset tambahan. Kita ada suara yang bagus, itu adalah aset yang kita. Tapi kalau ada suara bagus tanpa ilmu,
Dia mungkin menjadi timpang itu. Tapi kalau dengan misalnya kata dia ada suara yang bagus, perwatakan figure yang bagus, dan tanpa ilmu yang bagus, maka dia akan jadi nombor 1. Masya Allah. Jadi luar biasa ya perkongsian kita pada pagi ini, mudah-mudahan bermanfaat untuk penonton-penonton semua. Konten dan artistik dalam seni persembahan pentas, mudah-mudahan ada input lah ya yang boleh diambil dan dapat menerusi wawancara kita ni pagi ini ya. Tuan Zefri Arif, kita ni berada di penghujung ramai pagi sebenarnya ni, penghujung ruangan wawancara. Banyak lagi sebenarnya yang ingin kita tanyakan, tetapi itu kita simpanlah untuk hari kemudian, insya-Allah ya. Itu baru mukadimah ya? Mungkin mukadimah. Belum contoh lagi. Baik, insya-Allah ada kesempatan, ada jodoh, kita ni bersama lagi dengan perbualan yang lain, insya-Allah ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.